pada 11/11/9 tahun 2007. Nasib tak baik hari tu, mungkin dah terlibat dalam kemalangan. Ada sebiji kereta daripada belakang telah langgar saya dan saya terbabas ke jalan sebelah, dan lori yang bertentangan dengan jalan saya tu dah berisil dan saya masuk bawah lori tu. Bila saya sedar di ward, dia cakap, "Cik Man bertenang, kesan daripada kemalangan ni Cik Man lumpuh." Dia cakap, "Cik Man, lepas ni you kena untuk ikuti rehab. Tujuan rehab ni pertama untuk awak sesuaikan diri awak, dan kedua untuk awak kembali yakin yang awak buat buat ni semua untuk membina tenaga untuk awak kembali semula kepada masyarakat luar, dan awak boleh bekerja dan hidup seperti biasa." Mak saya lah, dia banyak bagi bantuan pada saya. Dia cakap pada saya, "Selama mak ada, mak takkan biarkan kamu macam mana keadaan kamu sekalipun. Mak akan tolong kamu, mak akan bantu kamu sampai kamu boleh bermasyarakat dan kamu boleh hidup semula bagaimana yang sebelum ni." Pergisu menawarkan satu peluang. "Cik Aman, jangan putus asa. Kita ada beberapa pakej yang lepas ini. Cik Aman boleh kembali kerja. Bermula je pada cetak t-shirt. Lepas tu saya cetak cendera mata, cendera hati semua. Lepas tu supply makanan dan minuman. Tiga orang anak saya ni, kadang-kadang bila nak pergi kedai, kedai tu ada tebing, saya tak dapat masuk dalam kedai. Dan anak saya cakap pada saya, 'Ayah, you just relax dalam kereta. Ayah order kita nak. Ayah hari jadi bos. Ayah cakap apa yang nak beli, kita orang beli untuk ayah. Ayah jadi bos.' Kadang-kadang saya tanya, 'You pergi sekolah, you tak malu ke? Kawan-kawan ayah you semua sihat?' Cakap, 'Tak apa. Ayah kita macam mana pun, ayah tetap ayah, dan kita bangga ayah boleh keluar dengan kita. Ayah boleh datang sekolah dengan keadaan ayah macam ni.' Saya bersyukur dan sangat berterima kasih kepada Pekeso yang sangat membantu selepas saya kemalangan ini."